Berita ini dipetik daripada Astro Awani, Kuala Lumpur. Usaha mencari titik persefahaman perlu dilaksanakan bagi meredakan ketegangan politik negara ketika ini yang menyukarkan agenda memulihkan negara dari pandemi COVID-19. Justru, penganalisis politik Universiti Utara Malaysia UUM Profesor Madya Ahmad Marhada Mohamed berpendapat Majlis Raja-Raja boleh menjadi pihak ketiga dan mengambil peranan membawa blok kerajaan dan pembangkang untuk duduk semeja bagi mewujudkan gencatan politik. Mungkin sudah sampai masa kita memerlukan pihak ketiga untuk hentikan sengketa dan membawa kerajaan dan pembangkang bekerjasama. Krisis kesehatan yang berlaku sekarang memang satu perkara di luar jangkaan, bukan sahaja di Malaysia, tetapi negara lain juga. Tetapi perbezaannya di negara kita, tiada kerjasama antara kerajaan dan pembangkang.